Cik Puan Sarimah, seorang wanita Pan ASEAN gembira dan teruja mempelajari adat dan budaya belah suaminya Tunku Nazimuddin Tunku Muzaffar, seorang kerabat diraja dari Negeri Sembilan. Tutur Cik Puan Sarimah, beliau gembira dan teruja saat melangsungkan adat jejak tanah untuk Yang Mulia Tunku Sofia Najihah binti Tunku Nazimuddin. Majlis berlangsung di Istana Nurjannah Bukit Tunku, iaitu kediaman Yang Maha Mulia Tunku Ampuan Negeri Sembilan, Tuanku Najihah binti almarhum Tunku Besar Burhanuddin, yang merupakan moyang kepada Tunku Sofia. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Selebriti bersuara Cik Puan Sarimah Ibrahim berasa amat teruja dan bersyukur kerana bakal genap menjangkau usia 50 tahun. Di samping memuat naik foto terkini bersama peminat di IG, Sarimah turut berkongsi kata nasihat dan pengalaman yang pernah dilaluinya sebelum ini. Akui Sarimah, pengalaman yang dilaluinya itu telah membuatkan dirinya kini semakin berfikiran matang dan memiliki kehidupan yang bahagia. Ibu kepada seorang cahaya mata ini menasihati kepada orang ramai untuk belajar daripada kesilapan yang pernah dilakukan. Status isteri kepada cucu yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan ke-10, Tunku Nazimuddin Tunku Muzaffar tidak menjadi penghalang. Cik Puan Sarimah Ibrahim aktif dalam dunia persada seni. Biarpun timbul persepsi wanita kacukan Island Melayu itu sudah memperlahankan aktiviti seni sejak berkahwin dan memiliki cahaya mata, namun ia sekadar tanggapan. Korang dah tahu, Yang Mulia Cik Puan Sarimah binti Ibrahim dilahirkan pada 19 Februari 1972 merupakan seorang pengacara televisyen, juruhebah radio, bekas penyanyi serta pelakon berdarah kacukan Melayu-Irish. Telah dilahirkan di Dublin Island, beliau pernah mendapat pendidikan awal di Emirates International School Dubai dan juga Wesley College Dublin, di mana beliau menerima kelayakan O-Levels. Pencapaian akademik tertinggi beliau adalah memperoleh Advanced Diploma in Psychology dari College of Applied Arts di Singapura dan Bachelor's Degree of Psychology dari Hub University Malaysia. Beliau fasih bertutur dalam 3 bahasa termasuk Inggeris, Bahasa Malaysia dan juga Perancis. Beliau merupakan anak sulung dari 4 beradik. 2009, beliau telah dipilih untuk menjadi pengacara bagi program The Biggest Loser Asia musim 1 yang telah disiarkan di Astro Hallmark Channel Asia. Beliau juga merupakan juruhebah radio bagi stesen Radio Era FM, Red FM dan juga Mix FM. Beliau pernah berkahwin dengan jejaka Australia Amir Andrew Abdullah pada 13 Mei 2006. Namun perkahwinan mereka hanya bertahan selama 3 tahun apabila mereka mengambil keputusan untuk bercerai pada 15 Mei 2009. Kemudiannya pada 2 April 2015, beliau telah berkahwin dengan Yang Mulia Tunku Nazimuddin bin Tunku Muzaffar, cucunda yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan yang ke-10, Tuanku Jaafar Ibni Almarhum Tuanku Abdul Rahman dan Tunku Najihah binti almarhum Tunku Besar Burhanuddin. Mereka telah bertunang pada 27 September 2014. Pasangan ini telah mengadakan majlis perkahwinan secara tertutup yang telah diadakan di sebuah hotel di Kuala Lumpur dan hanya dihadiri oleh kerabat dan keluarga terdekat sahaja. Setelah perkahwinannya bersama Tunku Nazimuddin atau lebih mesra disapa sebagai Tunku Jamie, beliau telah dianugerahkan gelaran Cik Puan, iaitu gelaran yang diberikan kepada isteri kerabat diraja yang tiada darah diraja. Cik Puan Aisyah Ibrahim dan Tunku Jamie telah dikurniakan seorang anak perempuan bernama Yang Mulia Tunku Sofia Najihah. Cahaya mata pertama mereka telah dilahirkan pada 19 Julai 2019. Dah habis. Tunggu dulu, korang pasti tak mahu ketinggalan atau terlepas menonton video-video sebelum ini. Anak bongsu awal Asyari yang tempah popular di awal usia 6 bulan menghampiri 30,000 views. So korang jangan lupa tonton dan tambahkan views ya.